Suratu Al-Baqarah ayat 281 insyaAllah ya. Muka surat dalam Al-Qurannya muka 47 ya. Muka 47 dalam Al-Quran Suratul Baqarah ayat 281 insyaAllah. Allah ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون الحمد لله. Dapat kita membaca akan satu keratan ayat Allah yang terakhir diturunkan daripada ayat Quran dan mendengarnya dengan tadabbur seperti mana kita diperintah oleh Allah supaya tadabburkan ayat-ayat Allah. Allahus Sami'ul Basir, Al-Alimul Hakim, Ar-Raufur Rahim, Al-Hayyul Qayyum, الذي لا إله إلا هو. Ialah yang sentiasa bersama kita, menambah pahala, cahaya, hidayat, taufik, rahmat, barakah, iman, ilmu, amal salih dan darajat yang tinggi di dunia dan di akhirat, serta sekatan dan sembuhan segala penyakit zahir batin daripada sekalian kita. Amin ya rabbal alamin. Allah taala arhamur rahimin mengajar kita melalui Rasulullah rahmatan lil alamin. Allah, supaya kita takut kepada mati kita, hari kita mati, hari kita menghadapi hukuman Allah yang menentukan kita syurga dan neraka. Wattaqu, takutlahmu, takutlah, we takut, takut dengan hati, bukan takut dengan mata dan telinga. Tapi hati ini dia sebagai raja kepada pancaindera semua. Maka dia apabila hati takut, mata tu dia tak serupa dengan mata bagi hati yang tak takut. Telinga tak serupa dengan telinga bagi hati yang tak takut. Begitu juga segala perbuatan dia semua tak serupa bila hati takut dengan tak takut, dia tubik akan tak serupa, semua tak serupa. Mereka takut pada Allah, masya Allah, juhnya, tidak buat maksiatnya, itu mana takut pada Allah.
Berasa kata Allah Ta'ala duk nampak setiap keadaan dia nya. Allah Ta'ala saat ini kita dengar ayat akhir sekali, Wallahu basirun bima ta'amalun. Kita dengar tu imam baca suratul hujurat. Wallahu basirun bima ta'amalun. Allah Ta'ala basir, sangat melihat apa yang kamu buat. Buat apa Tuhan nampak belakang. Allah, apakah kamu tak takut pada Allah yang bersifat demikian? Apa kita tak takut pada Allah daripada azab dia, daripada catatan malaikat dia akan segala amalan kita? Itulah satu benda pelik, pelik dalam hidup kita. Itulah yang Abi kata kaya-kaya menmau-menmau. Sebab kita tak khabar diri, kata Allah Ta'ala duk tengok kita. Kalau kita khabar diri, kata Allah Ta'ala duk tengok semua kita kerja. Kita ke macam yang ni, rau macam yang ni, nenon. Kita tidaklah balas ning kalau kita rasa betul-betul, kata Allah Ta'ala duk tengok. Basir, sangat-sangat jelas dengan apa yang kamu usaha. Munduk dalam masjidlah ni, Allah Ta'ala ada basir ni. Tahta basarillah, di bawah penglihatan Allah, di mana saja kita berada. Sebab tu dia suruh, wattaqu yauman. Yauman ni, tak ada siapa boleh tahu. Yauman ni, bagi Abdullah hari apa, bagi Aminah hari apa, bagi Yusuf hari apa, tak siapa tahu. Tak dapat diketahui oleh sesiapa pun mengenai dengan yauman ni. Sama ada qiyamah sughra bagi tiap-tiap orang ialah matinya, maupun qiyamah kubra bagi tiap-tiap orang ialah hancurnya dunia ni. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, iza sama'un fatarat. Semua tu qiyamah kubra. Takutlah Muhammad, takut pada hari belah itulah. Yauman turja'una fihi ila Allah, yang kamu dikembali padanya, kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita adalah kepunyaan Allah, di bawah kamkap Allah, di bawah penglihatan Allah, di bawah pendengaran Allah, milik Allah. Allah beri hidup pada kita, alhamdulillah. Allah beri sehat pada kita, alhamdulillah. Tapi Allah nak uji kita sakit bila, kita tak tahu. Allah nak uji kita mati bila, kita tak tahu. Wattaqu, takutlahmu. At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna. Kita minta Allah Ta'ala taqwa. Allahumma ati nufusana taqwaha. Taqwa ni kita minta pada Allah. Taqwa nak pergi beli kedai tak boleh. Taqwa capai hasil til talat tiranai maimi. Jom katang ti mahawit calai ti rongrian ka maimi kai. Taqwa tang macam Allah, tang kau cak Allah luk dia. Kena minta dari Allah sahaja taqwa. Ya, taqwa minta dari Allah. Wattaqu, Allah Ta'ala suruh, tapi Allah Ta'ala ke beri. Allah Ta'ala beri. Nah, insyaAllah apabila kita minta lah. Tapi kalau kita tak minta, ya nak beri buat apa ya. Minta pada Allah. Nabi Hajar suruh kita minta taqwa dari Allah dalam satu hadis. Ada orang yang pandang, Allahumma ati nafsi taqwaha. Ya Allah, beri kaulahmu akan taqwa pada hati aku ni. Wa zakkiha, beri siap dah, taklah kau bersih taqwa ni. Wa anta khair man zakkaha, mung sebaik-baik yang memberi bersihkan hati kami. Anta waliyuha wa maulaha, mung lah sebagai wali kepada hati aku dan tua kepada hati aku. Hati kita tua pianya Allah,
Sebab tu kita minta Allah lah beri takwa kepada hati kita. Hati yang takwa ni lah yang sebenar-benarnya kita sedap pakai. Tapi kalau hati tak takwa ke Allah, lias, boleh dah berapa lagi hati. Golak dung-dung pagilah ni, petailah ni, tengah hari lah ni, golak sama. Tidak dinamakan hati kecuali ia adalah berubah-ubah setiap masa. Sekali gitu, sekali gini, sekali gitu, sekali gini. Itulah al-qalbu. Al-qalbu mahalla taqwa. Hati tepat kepada taqwa. Ya, hatilah tepat taqwa. Maka kita minta hati itu di bahasa pada Arab, nafsun pun boleh, qalbun pun boleh. Ya muqallibal qulub, doa Nabi banyak sekali ni. Doa berahi Nabi buat doa-doa ni. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dini. Hei yang duk membalik-balikkan hati, muqalliba qulub. Sirah tu lah, muqalliba al qulub, qalaba, qalaba kedua tu. Hei Allah yang membalik-balikkan hati daripada kufur kepada iman, daripada iman kepada dhaif, iman kepada munafik, semua tu Allah Ta'ala balik. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi, tetapkanlah hati aku ala dini, di atas agama. Agama ni kena pakai hati. Bukan agama pakai tangis saja dak. Tangrem duai huacai sasana kong rau. Nah, tu. Samkan sekalinya ialah huacai. Apa jauh ni? Belak-belak. Kau tengok pi ada belak-belak. Eh? Buat mana lagi? Jaga budak. Duduklah cerah sikit pasal berita sikit lah. Boleh tengok. Pasal berita sikit boleh nampak. Jangan duduklah gelak syaitan suka pada gelak. Nah, qul a'udzu bil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab. Ghasiq, ya syaitan suka kepada ghasiq. Pasal berita cegah supaya Allah cegahkan hati kita. Nah. Ya Allah, ya Allah. Wattaqu yawman, takutlahmu akan satu hari. Tiap-tiap orang kena berjumpa hari ini. Tuk ciwit tangca kapuan ni, tiap-tiap orang kena berjumpa hari ini. Takut. Dari tak takut tu hari jadi molek. Menghadapi hari ini dengan molek. Allahumma ja'al khaira umuri akhirahu khaira ayami khaira amali akhirahu wa khaira ayami yawma alqaq. Yawma alqaq ni hak takut. Nak jadi hari sebaik-baik hari ialah hari kita jumpa dengan Allah. Lain kita duduk di bawah kamkat Allah dah. Tapi Allah Ta'ala buat satu hari itu, hari sangat mulia bagi satu orang. Yawma alqaq, hari yang kita jumpa dengan dia. Allahumma ja'al khairu umuri akhirahu khairu amali khatimahu khairu amali khawatimahu wa khairu ayami yawma alqaq. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Yauman bila? Yauma alqaq. Dek kita kata yauma alqaq. Balik Quran dia kata yauman turja'un, kamu dikembalikan. Pra, kamu adalah sebab kamu adalah hak Allah. Allah nak suruh klik dia, klik halah dah. Mai mi tang ti capati set. Tak ada kuasa nak ditolak hari yang Allah Taala nak suruh kita klik dia. Ada dah mundur dalam dunia nah, klik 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 mati. Nah, ada suatu klik mati. Klik dia ni makna kata mati, klik pada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, insya-Allah fa itai pakak pahal sungguh. Halus mati tak mati juga, bukan kata kena tua baru mati dak. Muda-muda berlambak mati, belaga mutu, jatuh kereta bergapa. Jadi penyakit tu penyakit ni mudah-mudah. Pelajar kita bawa ni juga. Nama apa dah? Akram. Mati. Umur berapa belah ya? Pelajar kita bawa habis mohok sini. Habis mohok mati. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Takutlah. Tapi insyaAllah mudah-mudahan akram mati syahid dia. Baik mati. Naik mutu, belagang, gapa, tak tahu, tak ada jelas lagi. Ambil telefon pada ibu bapa dia, dah tapi.
Cuma tak jelas. Lepas tu bapak dia tak jumpa lagi dengan dia. Dah mati di Petburi. Daripada bakak naik mutu nak mari tanding, naik mutu. Masya-Allah sebab ni pemuda-pemuda wairun. Nah. Habis mahu sini tahun lalu. Dua tahun dah. Nah. Allah yarham Akram bin Idris. Allahumma arham Akram. Wattaqu, takut harilah tu. Bukan mesti tua dak nak mati, bukan mesti tua. Macam pentang kekon teng catai. Tu mua tu wala. Allah tu samat cicak riat rau klap pesu kuamet tah Allah. Tiap-tiap masa Allah Taala kuasa untuk nak panggil hamba dia kelik. Ya tah ni mari nak tengok hamba dia buat apa tah. Kita ni serupa dengan kera ada tali dah lepas dia muka. Tengok buat apa kera naik naiknya ke dak. Mengkat linknya. Tapi tali dia tangkap tu eh, sudah siap tarik kelik. Kita sepatutnya berasa pada tu, berasa atas kita dengan Allah. Tuan kita ialah Allah. Jangan berasa kata kita terlucuk dengan Allah. Apabila kita terlucuk dengan Allah, syaitan mari kamkat lalu dah. Kau rusuk kita. Bila kita lucuk Allah, syaitan mari lenggan kita selalu dah. Syaitan. Kita dah hari-hari ini banyak terlucuk dengan Allah. Sampai tu syaitan mari. Sampai tu malah mengaji lah, malah baca Quran lah, malah baca Azkar Nabawiyah lah. Malah belakang. Malah semua. Sebab apa? Sebab kita tak ada duduk dengan Allah. Kita duduk dengan syaitan. Nah, ya dua kata. Kalau tak duduk dengan Allah, duduk dengan syaitan. Yang tu ya. Memimah, memisang, memisam. Mikir song tang. Tarau janju ke Allah, ke syaitan, mai kau rau. Tarau janju ke syaitan, aku lum Allah. Ya tu. Lum Allah tu dia men mau ciwit kaya-kaya, kaya-kaya tak apa apa. Nah, orang gerak pun tak bangun semaya. Sebab apa? Sebab kita tu kuap kum dua syaitan. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Sama. Bagi kita nak tidur, a'udzu bikalimatillahit tammati min ghadabihi wa 'iqabihi wa min syarri 'ibadihi wa min hamazatis syayatin wa an yahdurun. Baca doa ni sama nak tidur. Insya-Allah selamat pada syaitan tidur kita, selamat pada syaitan. Nah, itulah sunnatullah, sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalah kita takut. Pada hari itu tu summa apabila kita klik pada Allah summa tuwaffa kullu nafsin. Kemudian kamu disempurnakan atau tiap-tiap nafsu tu, tiap-tiap diri, tuk ciwit, tiap-tiap jiwa tu disempurnakan. Maka sahabat bagi yang dia usaha. Lain kita kamlang kasabat juga. Dari dunia ni kita sedang-sedang usaha. Ngajilah, baca Azkar Nabawiyah lah, baca Quran lah, buat baik ke orang lah, semayah lah, baca pakai baju lah, jalan pergi sejik, jalan klik berat. Semua ni kasabat. Semua ni bagi yang kamu usaha. Allah ada selakah kita mari sejik 10 lakah 10 pala 10 lakah tiap-tiap gapo tukau kita tuk iriabot kita ni tiap-tiap gerak-geri kita diambil kira oleh Allah pala dosa pala dosa bila boleh pala wa summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat balik tak malak apalah tu kak maktasabat tapi Allah Taala kacah malak ni laha ma kasabat wa alaiha maktasabat baginya bagai yang usaha oleh malak dan ke atasnya diturun balasa bagi dia usaha jahat tu makna laha ma kasabat wa alaiha maktasabat kita sedang-sedang duduk beramalan beramalah malak i'malu bi niyatin sadiqatin amal dengan niat yang malak innamal a'mal bin niyat
Jangan lupa kena niat molek, mari sejik niat kerana Allah, bukan kerana ustaz mari rahmat dak. Jangan niat tak molek. Jadi orang bodoh dia panggil. Niat tak molek ke mana arai, mari semayah pun tak ada boleh apa. Bagi kita tangcai pit-pit. Kita kena ingat kerana Allah. Aku pergi sejik kerana Allah, bismillah pergi. Nah, duk sejik kerana Allah, niat itikaf. Baca azkar kerana Allah, kerana itu amalan Nabi SAW baca tiap-tiap pagi balah tu. Kita tahu turut Nabi. Pengkan pengkan tua daripada segala bala petaka dari kita baca azkar Nabawiyah. Nah, Allah Ta'ala lindung kita dari segala benda-benda tak malak. Syaitan pun tak masuk kita, gapa tak masuk kita. Kalau kita baca reti lah. Tapi kalau baca menmau-menmau gitu, bila-bila mengatuk, bila-bila tak reti pakar sekarang. Ini payut. Baca tak pedah apa. Ramai-ramai kau cair. Dalam ni dalam ada ada makna dalam ni. Ada makna belaka. Habis buat ada makna belaka. Mi cebak pasal Thai pun ada. Hak pasal Melayu pun ada. Nah, hai puak rawaan. Duai kau cair. Asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillahi la syarika lah la ilaha illa huwa wa ilaihi nusyur. Berarti gapo ilaihi nusyur. Barulah kita baca, ngerti, sedap kita baca. Tak ngatuk, tak ada rasa nak turut. Gapa orang kita baca sendiri. Askanawan. Ning orang panggil di antara sunnatu Rasulullah SAW. Kita tang fuk turut sunnah Nabi. Sebab ciwit ti di tisut kong bandar manut. Ialah ciwit Rasulullah SAW. Nah, cara hidup yang molek sekali ialah cara hidup Nabi SAW. Idol kita. Nah, konti raujak cahai menghenti sud ke Nabi Muhammad SAW. Sebab apa? Nan ke ciwit cawsawan itu adalah cara hidup ahli syurga. Siapa nak hidup pasal ahli syurga, tirulah Nabi SAW. Setengah daripadanya baca Quran, baca azkar Nabawiyah pagi, ada azkar Nabawiyah lepas pasar. Itu ciwit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kena we berasa gitu kita baca, bukan berasa turun sekolah suruh buat baca malah. Yang dia panggil orang dok buah kamkap syaitan. Apabila kita rasa malah, kita kena katakan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kalau kita rasa malah. Kata selalu. Nah, kita kena lai syaitan akta tuarulai. Nah, dengan cara mudah-mudah tak ada kena gapa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahumma inni a'udzuka minal kasal. Ya Allah, aku minta perlindungan kamu dengan kamu daripada malah wal azzi, daripada lemah. Lemah. Kita tak boleh malah, tak boleh lemah. Islam tak ada malah, tak ada lemah. Insya-Allah dah. Patut tak sering malah, tak sering lemah, kena minta perlindungan Tuhan dah. Bukan boleh duk ngaji dalam kelas dak tu. Bukan boleh duk minta tolong Yusuf Ibrahim dak. Tak tolong dengan Tuhan. Allahumma inni a'udzuka minal kasali wal 'azzi. Nah, jaga malak tu maksudnya doa azkar Nabawiyah dak tu. Azkar Nabawiyah. Minta tak sering malah. Tapi apa lah kita duk malah lagi? Apa kita tak reti minta apa dia kata sepengat burung tiung orang kukuk lidah. Tak tahu apa. Tapi kalau kita reti isi-isi dalam azkar Nabawiyah, Allah, ada makna yang cukup dalam kepada hidup kita. Mi kuamati, mi kunka mahasan kat ciwit rau azkar Nabawiyah pagi-pagi kita baca. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kita baca azkar untuk kita nak klik pada Tuhan. Klik duit ciwit mengkap Nabi kong pra'um. Ciwit mengkat Nabi. Nabi lama jangan rai rokat lama jangan. Nah tu Nabi baca askar, rokaan askar. Nabi gapa dia baca Quran, rokaan Quran. Nabi baca, Nabi pakai baju molek. Tak ada pakai baju supa dengan orang tak juh. Kita pakai baju molek. Supa Nabi. Supa Nabi. Nabi makailah no, makai tangan kanan. Tak makai tangan kanan. Bismillah, makai bismillah. Siapa tak makai bismillah, makai dengan syaitan. Siapa makan tak bismillah, makan dengan syaitan. Pelat Allah, syaitan mat henti. Nah, kita dengan Allah, bismillah. Alhamdulillah, tiap-tiap
suak kita suak, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tu makna kata wattaqu yauman turja'una fi ila Allah. Takut tu maknalah tu. Widuk dalam kerop siwit Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ba pakai alhamdulillah, bukan nanti kenyir sedawa ba alhamdulillah bukan. Nah, tiap-tiap suap kita tu alhamdulillah. Minum pak segak alhamdulillah. Tu dia panggil siwit Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fok kita kena belajar ciwit Nabi. Nah, tiap-tiap orang tu ciwit Nabi. Nah, sebab kita apa? Sebab kita takut yauman turja'una fi ila Allah. Lakun kelab baisu Allah doi madai teriam ciwit arai sangjang. Ni lah orang bengkrap ya, orang bengkrap. Na'udzubillah minasyaitan rajim. Jaga malak-malak. Nah, summa tuwaffa kullu nafsim ma kasabat. Patu wahum la yuzlamun. Sedangkan mereka itu tidak dizalimi. Allah Ta'ala tak zalim pada hambanya. Walau satu biji sawi kecil pun tak zalim. Allah Ta'ala tak zalim. Kita buat gapa Allah Ta'ala wui belakang. Senyum kat orang. Jumpa kat orang senyum. Kau hai, hai pala. Belak-belak pala pun. Jawab apa yang tamdi kat kau mak kuanan kau. Allah kan. Niat di, niat kata setagi aku nak pergi. Nah, berbaik dengan Muhammad. Niat tu ya, dah pula pun. Tangcai tak tamdi kap kerai sakon ni, kau dah pula pun. Tu makna katanya, Masya Allah, Tuhan ni ada sungguh. Tuhan ni Masya Allah. Arhamur rahmi lakal hamdu syukri Allah. Ya. Wahum la yuzlamun, tak ada zalim na Islam. เป็นคำสุดท้ายอัลลอฮ์กับชาวโลกพูดกับชาวโลกนะ satu perkataan terakhir Allah kata dengan ahli dunia ialah wa hum la yuzlamun, mereka itu tidak dizalimi. Jangan takut, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Sebab apa? Allah la yuzlamun. Apa manusia la yuzlamun, Allah la yuzlim mithqala dharratin fil ardi wala fis sama', Allah Ta'ala tak zalim. Nah, wa hum la yuzlamun. Penting tai sud tai Allah dengan chau lok, pur kap chau lok, kecek dengan ahli dunia melalui Nabi Muhammad SAW, kata dia tak zalim, wa hum la yuzlamun. Alhamdulillah. Itulah Tuhan kita, zalikumullahu rabbukum. Itulah dia Tuhan kamu. Nah, zalikumullahu rabbukum fa'budu. Naklah kamu beribadat pada Allah. Allah tak zalim. Nah, Allah wui semua bagi kamu buat. Sama ada kita tangcai atau tak tangcai, kadang-kadang kita tak tertipu, tapi itu hawi. Dia tahu tak kita bodoh, dia sihat. Tapi sebenarnya tiap-tiap gapa kita kena niat sama. Tubik sejik bismillah wassalatu ala rasulullah. Allahumma gfirli dhunubi waftahli abwaba fadlik. Tubik sejik sejik abwaba fadlik. Bermaksud sejik abwaba rahmatik. Doa sama pada Allah. Sebab kita takut pada hari kita nak mati, kita dah ada teriam arai. Ni raukam lang teriam. Raukam lang kasabat. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Allah, hey ibu-ibu, bapak-bapak dah dengar di rumah. Wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Itulah Tuhan kamu, hey umat Islam. Itulah Tuhan kamu, hey jin Islam. Itulah Tuhan kamu, hei orang bukan Islam dan jin bukan Islam. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk la ilaha illahu fa anna tusrafun. Apa munduk peleng ni? Apa munduk peleng? Jangan peleng. Tang pen kondi kena jadi orang juru. Nah, dia apa itu bangkap kod dan gapo ada belaka. Buat wairung wahi kecek kod dan. Kodan, kodan. Dia nak kau tak malak. Orang suruh malak. Wasa kodan selalu. Ni ke syaitan. Kamput kodan ni. Mak capin kamput kong syaitan.
Banyaklah tu. Oh, Tok Kodan. Ayah hoyak sikit. Ya, cikgu hoyak sikit. Oh, jumai wahibat ni, Tok Kodan. Mengkampukan syaitan sonja. Sebab ia nak buat tak malak. Orang suruh buat malak. Ia nak tidur, orang suruh bangun. Ia tak saya baca askar, orang suruh baca askar. Ia tak Tok Kodan. Tuk sing ti kau bok hai rau tam di men mai chai kodan. Kodan la wa syaitan a cha thuk tong. Kodan su syaitan ka thuk tong. Nah, banyaklah tu. Abi dengar sokmo, anak-anak abi sendiri ada-ada. Ya wasata kodan. Abi duk kaca nak oyak uya molek. Nampak tak? Ah begitu ke anak orang lain semualah tu manusia. Nah, la haula wala quwata illa billah. Ni mak capen suan jai pen kamput hong syaitan suan jai. Ingat malam nah, jangan kita kecek turut syaitan. Nah, royak pada mak pak kita, kita kodan tuk kodan. Cikgu, oh juti ni mai dai kodan mak-mak. Nah, tam ampe cai mai dai. Tu yalah belaka. Nak tu hati tak boleh. Wattaqu yauman turja'una fihi ila Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Wahum la yuzlamun. A'ana Allah wa iyyakum li ibadatillahi mukhlishina lahud din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfirullah wa atubu.